Assalamualaikum. Kita sambung perbincangan soalan nombor 3 mock test set 4. So, kita tengok soalan dia. Nombor 3A. Calculate the number of electrons that flow in the wire if it carries a current of 2 ampere for 5 second. Ada dua information yang diberi dalam soalan ini. Yang pertama sekali adalah current sama dengan 2 ampere, masa sama dengan 5 second. Okay, kita nak cari number of electron. So, kita tahu current I is equals to the charge that flow through a unit cross-sectional area per unit time. Dan nilai charge Q itu adalah hasil darab N kali dengan number N darab dengan the charge of electron. Yang mana N itu adalah number of electron. So, di sini equation saya boleh tulis I sama dengan N E over T. Okay, dengan menggunakan rumus ini, okay, kita nak cari nilai N. T kita dah ada. Charge of electron adalah nilai constant yang ada dalam kertas soalan. Diberikan nilainya. Current I juga kita dah ada. Jadi kita masukkan nilai-nilai yang kita dah ada dalam equation kita. So, I sama dengan 2. N yang kita nak cari darab dengan the charge of electron is 1.6 times 10 to the power of negative 19 divided by the time 5 second. Rearrange equation ni untuk cari nilai N dan check sama ada jawapan saya betul ataupun salah. Kita akan dapat N is equals to 6.25 times 10 to the power of 19 electrons. Okay. So, markah kat sini simple saja. Ada dua markah saja. Kita gantikan information kita dalam equation dan juga jawapan dan unit yang betul. Okay. So, ini jawapan akhir. Okay, selesai soalan 3A. Kita tengok soalan 3B. A 2.5 kilowatt heater is connected to a 220 volt power supply. The coil of heater is made from a wire of cross-sectional area 2 times 10 to the power of negative 7 meters square and resistivity 1.1 times 10 to the power of negative 6 ohm meter. So, soalan nombor 1, calculate the length of the wire. Okay, kalau heater itu disambung pada power supply 220 volt, maka dia akan draw current, draw power sebanyak 2.5 kilo. Kilo is times 10 to the power of 3 kilowatt. Okay. Cross-sectional area. Dia bagi cross-sectional area bagi coil of the heater is 2 times 10 to the power of negative 7 meter. Dengan resistivity sama dengan 1.1 times 10 to the power of negative 6 ohm meter. Okay. Soalan nak kita cari length of the wire. Length of the coil lah. Wire yang dijadikan coil tu berapa panjangnya. So, dekat sini, kalau kita tengok, tak ada resistivity. Pastinya rumus yang ada kaitan dengan resistivity adalah resistivity is equals to resistance of a unit cross-sectional area per unit length. Jadi kat sini, cross-sectional area ada dah, cantik. Resistivity ada dah, cantik.
length yang kita nak cari. Jadi pertama sekali, ada tak nilai R? Yang itu yang kita nak cari tu. Jadi kita memerlukan nilai R untuk kita cari nilai L. Dan nilai R itu boleh kita cari, kita nampak kita ada power dan juga voltage. Okay. Yang mana rumus power yang ada kaitan dengan voltage dan R is equals to V square over R. Okay. Kita ada beberapa rumus lah. I square R, I kali V. Tetapi I tidak ada diberi. I tidak ada diberi, maka saya akan gunakan rumus V square over R. So power, gantikan nilainya 2.5 times 10 to the power of 3 is equals to voltage 220 square divided by R. Rearrange equation ini untuk cari nilai R. Kita akan dapat resistance of the wire is equals to 19.36 ohm. Nah, ini belum lagi jawapan. Belum lagi jawapan akhir. Kita gantikan resistance itu dalam equation resistivity sama dengan RA over L. Resistivity tadi diberi dalam soalan 1.1 times 10 to the power of negative 6 is equals to 19.36 itu R times A 2 times 10 to the power of negative 7 over L. Yang ini adalah daripada rumus resistivity is equals to RA over L. Okay, so kita cari solve equation ni untuk cari nilai L. Tekan kalkulator dan semak sama ada jawapan saya betul ataupun salah. Nilai L adalah 3.52 meter. Ini adalah panjang wire yang digulungkan menjadi coil. Okey, bukannya panjang coil. Mungkin saya tersasul tadi. Ini panjang wire yang digulungkan untuk menjadi coil dalam heater itu. First, surprisingly, markah dia hanya ada 2 markah sahaja. Okey, untuk soalan B1 untuk calculate length of the wire, 2 markah itu apabila kita gantikan nilai dalam equation P is equal to V square over R. Itu dapat gantian 1 markah. Dan apabila kita teruskan pengiraan kita untuk cari nilai L, gantian jawapan dan unit yang betul dapat 1 markah. So, itu untuk soalan 3B1. Terusnya, kita tengok soalan 3B2. 3B2, dia kata, if the voltage of the supply is then changed to 110 volt, calculate the new current and the power output of the heater. Sebab tu tadi saya cakap, heater kita ni kalau kita supply dengan 220 volt power supply, memang dia akan dapat power sama dengan 2.5 kilowatt. Okay, tapi sekarang ni kalau kita sambung dia pada voltage supply 110 volt, pastilah dia tak akan sampai maksimum power 2.5 kilowatt. Pastilah dia punya power dia berkurang. So kat sini dia bagi tahu bahawa voltage kita sama dengan 110 volt. Okay, satu yang saya nak cakap, heater tu punya coil, resistance dia tetap sama. Kita cocok dia dekat 110 volt ke, pada 220 volt ke, resistance dia tetap sama. Dan kita dah kira tadi resistance dia sama dengan 19.36 ohm. Okay. Soalan nak kita cari current. Okay, soalan nak kita cari current dan juga power. Ada 2 lah sebenarnya. Target kat sini, N. Soalan lupa nak boldkan perkataan N tu. So ada 2 target di sini. Kalau setakat current, kita boleh cari, kita dah ada V, kita dah ada R. Kita boleh gunakan Ohm's Law saja. V sama dengan IR. Okay, so 110 volt is equals to current times the resistance 19.36.
rearrange equation ini untuk cari nilai current dan kita akan dapat current, saya mark jawapan saya betul ataupun tidak, 5.68 ampere. Okey, itu jawapan akhir yang pertama. Yang kedua pula adalah power yang baru. Okey, di sini kita ada V, kita ada R. Okey, kita boleh guna macam-macam equation lah untuk kira power yang baru ni. Boleh juga kita pakai P sama dengan I square R. Tapi kita akan gunakan current yang 5.68 ampere ni lah. Kalau saya guna terus V dengan R yang dah dapat dalam pengiraan yang sebelumnya dan V yang diberi dalam soalan, maka saya gunakan rumus P sama dengan V square over R. Okey. Dan nilainya, kita gantikan nilai 110 square divided by 19.36. Kita akan dapat sama dengan 625 watt. Ini power yang baru apabila kita sambungkan pada voltage yang kecil. Kalau kita pakai equation I square R, so 5.68 square darab dengan 19.36. Okay. Akan ada perbezaan sikit jawapan. Kalau kita guna rumus P sama dengan I square R, dan kita ganti masuk, kita akan dapat power dia 624.6 watt. Okey, ada perbezaan sikit lah. Ini berkemungkinan disebabkan oleh run-off error dalam setiap pengiraan kita. Tapi dia dekat-dekat dah dengan 625 watt. Kalau dengan 110 square bahagi dengan 19.36 ni, memang kita dapat 625 tepat. Okey. So tak ada masalah pakai equation apa pun. Kedua-duanya boleh dapat markah juga. Markahnya adalah gantian jawapan dan unit yang betul. So, 2 markah saja untuk soalan 3B2. Baik, seterusnya. Kita tengok soalan 3C. Okay, 3C. Figure 3 shows a circuit with a battery having an EMF of 12 volt and internal resistance of 0.2 ohm. Okay. EMF 12 volt, internal resistance 0.2 ohm. Connected in series to 2 resistor. Ada 2 resistor iaitu 3.3 ohm and 2.0 ohm. Okay, let's say lah this is R1 and this is R2. R1 is 3.3 ohm. R2 is equals to 2.0 ohm. Okay. Itu information yang soalan bagi. So, calculate the current in the circuit. So, kita kena nak cari current pada circuit. Okay. Baik. Untuk cari current pada circuit, kita boleh gunakan rumus EMF is equals to current times internal resistance plus external resistance. Okay. External resistance R ini adalah effective resistance lah. Mana R sama dengan R1 dan R2 itu series, R1 plus R2. So dekat sini saya boleh tulis EMF is equals to I times R plus R1 plus
R2. Okay, so masukkan information yang kita ada. EMF 12. Current kita nak cari. Internal resistance 0.2. Tambah R1 3.3. Tambah R2 0.2. Okay, dan kita akan dapat current I sama dengan 2.18 ampere. So simple juga soalan ni. Okay, markah dia ada dua saja. Gantian serta jawapan unit yang betul. Okay, itu soalan 3C1. So seterusnya kita tengok soalan 3C2. Dia kata calculate the terminal voltage across the battery. Okay, ini terminal voltage ni lah yang kita nak cari. Okay, kat sini ada beberapa cara lah. Okay. Terminal voltage across the battery sama juga dengan voltage pada total resistor 1 dan resistor 2. V12. Okay. Ataupun kita boleh kira juga terminal voltage. Pasal apa? V12 memang betul lah kan? Dua titik ini adalah menyambungkan antara R1 dan juga R2. Okay, jadi memang betul lah V12 adalah terminal voltage. Ataupun kita boleh guna rumus terminal voltage sama dengan EMF minus I kali R. Boleh juga, mana-mana pun boleh kita gunakan. Kalau V12 ni, terus saja kita pakai I kali R12 lah. R12 ni tadi sebenarnya R lah. Boleh juga. Tidak ada masalah. Sebenarnya dalam saya punya preparation perbincangan ni, saya gunakan rumus V sama dengan EMF minus IR. Okay, mari kita tengok dulu dengan gunakan rumus V sama dengan EMF minus IR terlebih dahulu. Okay. V is equals to EMF minus I kali R. So, EMF sama dengan 12 kali current sama dengan 2.18 darab dengan 0.2 internal resistance. Saya akan dapat terminal voltage sama dengan 11.564 volt. Okey, jadi markah dia macam mana? Gantian dan jawapan unit yang betul. Okey, jadi benarkah dakwaan saya? Terminal voltage tu juga boleh kita kira sama dengan V12 sama dengan I kali R12. Okey, yang ini yang saya terfikir. Tak ada dalam saya punya nota yang saya sediakan. Di tangan saya ni tak ada. Saya cuba buat on the spot ni. V12 sama dengan I sama dengan 2.18 kali R12 sama dengan 3.3 tambah 2.0. Okey. Kita tengok dapat tak jawapannya sama ataupun tidak. 2.18 darab 3.3 tambah 2. Okey, saya dapat jawapan 11.554 volt. Okey, kalau kita perhatikan jawapan dia tak sama tapi hampir-hampir sama. Ini berkemungkinan disebabkan oleh beberapa round of error kerana pengiraan yang atas tu ada jalur dia lain sikit daripada pengiraan yang bawah. Tetapi dari segi konsepnya memang sama. Memang sama. 11.56. Kalau saya round off dalam 2 titik puluhan, yang atas tu dapat 11.56, yang bawah tu dapat 11.55. Jadi perbezaan 0.01 saja. Okey, so kalau macam ni pun dapat juga gantian jawapan dan unit yang betul. Okey. Jadi itu saja untuk soalan nombor 3. Sekian, terima kasih.